balik tembok. Ini pak, depan pak. Waduh. Nice. Dua lagi, dua lagi. Oh, ada. Mana pak? Di harga ada tuh. Mana tadi? Di arah biru kayaknya, arah biru. Arah itu. Balik tembok ini, hijau. Ya, ya. Satu ya, baru satu. Sabar. Dorong. Dari mana? Dorang. Dari what? Itu di belakang itu tadi tandaku. Satu down. Ke satu lagi. Yes. Lagi satu down. Udah down dua. Biarin zonanya biar jalan. Udah down dua. Itu refleks. Wah, di belakang. Duh. Oh, set revive dia ternyata, anjir. Kenapa? Nice. Woo! GG bro. Oh, yang tadi itu sebenarnya mati. Iya mati deh sebenarnya, rupanya dia self revive. Self revive anjing. Pantes gua ditembak dia tadi. Nice bro, GG man. Untung sempat ku rekord tadi buka OBS. Tapi facecam gua enggak kebuka, belum sempat di rupi facecam ya. Yes, akhirnya. Nice, Guido. Aduh, tukar kill buat ini. Kasih 10, Guido. Mantap Ghostman. Gas lagi, Ju. Selamat. Gua enggak ada awal-awal lagi. Tarik. Mantap. Putar. Tarik dulu, lu leader dulu. Bentar. Gua screenshot dulu sebentar. Siap. Nice, okay. Good. Apa nah? Ya maklum ya.